Peranan agensi ini dikatakan setara dengan agensi perisikan Amerika Syarikat tau. Dia pernah ditugaskan secara rahsia untuk melindungi Robert F. Kennedy, iaitu adik kepada Presiden US pada masa itu ketika beliau datang ke Malaysia. Beginilah hebat SB di Malaysia ini, sehingga kan mendapat banyak pujian dari negara luar. Di Malaysia, Force 136 ini dikenali sebagai kumpulan gerila Askar Wataniah Pahang yang pernah dianggotai oleh Tun Abdul Razak yang pada masa itu menjadi spy dalam tentera Jepun. Sebelumnya, terima kasih buat para dermawan yang sudah join member dan juga berdonasi di channel ini. Semoga sehat selalu, panjang umur, berkah rezeki dan bahagia keluarganya. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu ya. Di dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan mereaksi sebuah video yang di request oleh teman-teman sekalian, yaitu 10 agensi gelap rahasia Malaysia yang selama ini disembunyikan. Oh, apa ini guys ya? Masya Allah, ini daripada FaktawChannel. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya untuk Abang Faktau Channel guys ya, channel terbaik yang ada di Malaysia ini. Oke, langsung saja tanpa berlama-lama kita upload videonya, let's go. Hai korang, sebelum kita mulakan video, patut ingin menggunakan kesempatan ini untuk mengucapkan Selamat Hari Malaysia kepada korang semua. Seperti video sebelum-sebelum ini, setiap kali Hari Merdeka atau Hari Malaysia, pasti Faktau akan buat video khas berkenaan dengan Malaysia. Dan yang terbaru adalah video ini. Tak ada siapa pun yang mampu memberikan fakta yang tepat mengenai asal-usul nama Malaysia yang sebenar. Namun semasa Faktau scroll komen di video itu, ada satu komen yang menarik perhatian Faktau. Apa kata kalau Faktau bagi tahu di Malaysia pun mempunyai agensi rahsia sebegitu dan tugasnya untuk memelihara, membanteras dan menghalang sebarang ancaman dari dalam dan luar negara. Mesti korang terkejut kan? Nak tahu agensi apa? Jom bersama Faktau kita menyusup masuk ke dalam sistem informasi sulit agensi Malaysia dan mulakan siasatan 10 agensi gelap rahsia di Malaysia yang rakyatnya sendiri tak tahu. Sebelum tu jangan lupa subscribe Faktau tau, dan jangan lupa tekan loceng. 10. Pertubuhan Perisikan Luar Malaysia. Kalau korang nak tahu, Pertubuhan Perisikan Luar Malaysia atau juga dikenali sebagai Malaysia External Intelligence Organisation atau MIO merupakan antara agensi risikan penting negara yang jarang sekali mendapat pendedahan umum. Kenapa? Dah nama pun agensi rahsia kan? Mestilah maklumat berkenaan agensi ini juga dirahsiakan. Dipercayai agensi di bawah jabatan Perdana Menteri ini mempunyai lebih daripada 1,000 ejen dari seluruh dunia yang dianggotai oleh pelbagai individu dari pelbagai kepakaran bagi menggerakkan misi sulit demi melindungi keselamatan negara. Dan yang paling mengejutkan, sebenarnya banyak kejayaan, peranan dan penglibatan MIO di peringkat antarabangsa sejak penubuhannya yang kita tak tahu. Antaranya ialah kes penculikan rakyat Malaysia di luar negara, rundingan damai antara Barisan Pembebasan Islam Moro dan Kerajaan Filipina, isu keselamatan di selatan Thailand, misi bantuan kemanusiaan ke Bosnia, Yaman, Syria dan banyak lagi. Hebat kan? 9. Cawangan Khas. Cawangan Khas atau kita kenali sebagai Special Branch atau SB merupakan agensi khas yang bertugas di bawah Polis Diraja Malaysia. Walaupun sebegitu, tugas-tugas operasi SB ini banyak dirahsiakan walaupun di dalam satu balai yang sama. Ini untuk keselamatan maklumat dan kerahsiaan anggota yang terlibat. Alah, lebih kurang macam Brian dalam cerita Fast Furious 1 lah. Kan dia FBI tapi menyamar jadi pelumba untuk masuk ke dalam kumpulan DOM bagi menyampaikan maklumat kumpulan itu kepada FBI. Okey, balik semula ke topik asal. Pada awalnya, unit SB ini ditubuhkan ketika darurat tanah Melayu dengan tujuan untuk memerangi komunis dengan nama Perkhidmatan Keselamatan Tanah Melayu. Menurut buku Malaya's Secret Police 1945-60, The Role of the Special Branch in the Malayan Emergency, jawatan kedua tertinggi dalam Parti Komunis pada masa itu juga merupakan anggota dari SB yang secara senyap telah banyak mematah dan melumpuhkan pergerakan komunis komunis. Wow. Malah antara salah seorang unit SB di Malaysia yang paling terkenal adalah Blossom Wong. Dia pernah ditugaskan secara rahsia untuk melindungi Robert F. Kennedy, iaitu adik kepada Presiden US pada masa itu ketika beliau datang ke Malaysia. Punyalah hebat SB di Malaysia ini sehingga kan mendapat banyak pujian dari negara luar. Wow. 8. Kor Risik Diraja. Kalau NEO agensi rahsia di bawah Jabatan Perdana Menteri, Cawangan Khas SB di bawah polis, cuba korang teka, Kor Risik Diraja atau KRD ini agensi rahsia dari jabatan mana? Okay. Jawapannya ialah di bawah Angkatan Tentera Malaysia. Ha, sama seperti SB, Kor Risik merupakan agensi rahsia yang ditubuhkan pada 7 November 1969 bagi menghadapi ancaman dari komunis. Disebabkan kejayaan agensi ini, ia telah dianugerahkan gelaran diraja pada tahun 1997 oleh Yang di-Pertuan Agong ke-10. Banyak jasa KRD sepanjang 54 tahun penubuhannya untuk memastikan keamanan dan keharmonian di Malaysia yang kita tak tahu. Wow, antaranya seperti mereka memantau ketat sebarang usaha untuk wujudkan semula komunis, penggerak perjanjian damai, melibatkan pelbagai pihak bertelaga di luar negara, menangkap ejen perisikan asing yang menyusup masuk ke Malaysia dan banyak lagi yang dirahsiakan. Okey. 7. Pertubuhan Perisikan Pertahanan Malaysia. Pertubuhan Perisikan Pertahanan Malaysia atau PPPM merupakan sebuah lagi agensi perisikan di bawah Angkatan Tentera Malaysia. Kalau korang nak tahu, peranan agensi ini dikatakan setara dengan agensi perisikan Amerika Syarikat tau. Ha, oh. Ditubuhkan secara rasmi pada 1 Oktober 1981 semasa darurat kedua. Peranan utama PPPM pada masa itu adalah untuk mengumpul maklumat dan menghasilkan senjata perisikan bagi menangani ancaman parti komunis. Namun pada tahun 2022, agensi ini telah distruktur semula dan ditukar namanya kepada Malaysian Defence Intelligence Organisation atau MDO, dan logo mereka juga turut ditukar. Fuh, nampak international betul logo diorang kan? Betul. Kini MDO bekerjasama dengan agensi perisikan asing termasuk Amerika Syarikat, Australia dan negara lain untuk berkongsi maklumat risikan dalam usaha menjaga keselamatan rantau ini. 6. Majlis Keselamatan Negara Malaysia. Ha, yang ni fakta yakin ramai di antara kita dah tahu kan. Lebih-lebih lagi masa musim PKP hari tu. Kalau korang nak tahu, sebelum MKN ditubuhkan, Majlis Gerakan Negara atau MAGERAN terlebih dahulu ditubuhkan pada 17 Mei 1969 untuk menjaga keselamatan awam, memelihara serta menjaga keamanan Malaysia daripada rusuhan besar pada masa itu. Namun setelah keadaan pulih, MAGERAN kemudian dibubarkan. Tetapi disebabkan kerajaan merasakan perlunya agensi khas untuk menguruskan hal-hal keselamatan. Lebih-lebih lagi pada masa itu, Malaysia masih menerima ancaman dari pelbagai pihak dari dalam dan luar negara. MAGERAN ditubuhkan semula dengan nama yang baru, iaitu Majlis Keselamatan Negara pada tahun 1971. Kini Majlis Keselamatan Negara bertanggungjawab dalam merancang dan merangka struktur arahan secara menyeluruh tentang langkah-langkah keselamatan dalam pelbagai situasi yang mengancam negara, termasuklah memantau secara rahsia dan menasihati kerajaan dalam menjaga maklumat sulit negara. Oh, berat itu. 5. Biro Siasatan Negara. Mesti korang tertanya-tanya, apa benda Biro Siasatan Negara ni? Dah macam nama Biro Siasatan Persekutuan kan? Kalau korang nak tahu, Biro Siasatan Negara merupakan nama sebuah agensi khas yang menggunakan risikan untuk mempanteras sebarang rasuah dan salah laku sebelum ditukar kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Ha, pada mulanya, nama agensi ini adalah Badan Pencegahan Rasuah atau BPR yang ditubuhkan pada Kalau di Indonesia tu kayak apa sih namanya itu, pemberantasan korupsi itu ya, 1967. Kemudian ditukar kepada Biro Siasatan Negara dan akhir sekali pada 1 Januari 2009 nama dan tugas agensi ini telah digantikan sepenuhnya oleh SPRM. Kalau korang nak tahu, SPRM juga menyediakan latihan risikan kepada agensi berkaitan melalui program Sekolah Perisikan dan Pengesanan melalui Akademi Pencegahan Rasuah Malaysia atau MAKA. Agak-agak kalau masuk sekolah ni boleh jadi James Bond tak? James Bond. 4. Selamat. Baris. Senarai kali ni bukanlah sebuah agensi, namun Faktau masukkan juga sebab bagi Faktau ia menarik. Cuba korang tengok logo ni. Kalau korang nak tahu, logo ini sebenarnya merupakan logo Baris atau Persatuan Bekas Anggota Perisikan. Menurut carian Faktau di blog dan website rasmi, Baris ini merupakan sebuah persatuan yang dianggotai oleh hampir kesemua bekas ejen perisik dari pelbagai jabatan seperti SV, Kor Diraja, Pertubuhan Perisik Pertahanan Malaysia dan sebagainya. Tapi, Faktau tak jumpa sebarang maklumat yang kukuh dan apa fungsi dan tugas persatuan ini. Ada sesiapa yang tahu, boleh kongsikan maklumat di bawah. Namun Faktau faham sekiranya perkara ini adalah rahsia dan tak boleh dikongsi. Betul. 3. Apa lagi? Force 136. Okey. Force 136 merupakan nama samaran bagi Pertubuhan Eksekutif Operasi Khas atau SOE Britain semasa Perang Dunia Kedua. Agensi rahsia ini ditubuhkan oleh British di beberapa negara seperti Burma, China, Indonesia, Siam, Perancis termasuklah Malaysia. Walaupun agensi ini adalah dari British, namun ejen yang dilatih terdiri daripada penduduk tempatan di setiap negara itu. Di Malaysia, Force 136 ini dikenali sebagai kumpulan gerila Askar Wataniah Pahang yang pernah dianggotai oleh Tun Abdul Razak yang pada masa itu menjadi spy dalam tentera Jepun. Faktau pernah ceritakan tentang kisah ini dalam video bertajuk 10 Rahsia Gelap Malaysia yang rakyatnya sendiri tak tahu. Betul. Jadi spy. Punyalah hebat agensi ini, sehinggakan mereka lah yang memainkan peranan penting dalam merawan semula tanah Melayu daripada tangan Jepun. Namun banyak kejayaan mereka yang tidak direkodkan kerana faktor kerahsiaan. Kini anggota Force 136 di Malaysia telah diserap masuk ke dalam Askar Wataniah. Akademi Sekolah Risikan. Walaupun senarai kali ini bukanlah sebuah agensi, namun Faktau masukkan juga sebab korang boleh bayangkan tak ada kolej khas untuk perisik di Malaysia ni. Apa tu? Terletak di bawah ATM, Kolej Perisikan Angkatan Tentera Malaysia merupakan sebuah institusi yang menyediakan platform pembelajaran dan latihan khas yang memfokuskan tentang cara dan teknik perisikan bertaraf dunia. Kalau korang nak tahu, kolej ini dahulunya dikenali sebagai Polaris atau Pusat Latihan Risik, namun telah diserap ke dalam ATM dan diberi nama Kolej Perisikan ATM. Selain sering melatih ejen-ejen dari Jabatan Keselamatan lain seperti APMM, JPM, Custom, Immigration dan banyak lagi. Kolej ini juga turut memberikan latihan kepada ejen luar negara seperti Brunei, Bosnia, Sudan, United Kingdom dan US. 1. Apa ni? Vat 69. Okey. Korang tahu tak? Dalam agensi Polis Diraja Malaysia atau PDRM, sebenarnya terdapat satu unit yang sangat hebat dan boleh dikatakan mempunyai kebolehan dan kemahiran seperti tentera Paskal. Nama unit ini adalah Vat 69 atau 69 Komando atau Unit Tindakan Khas UTK, di mana pasukan khas ini telah ditubuhkan pada tahun 1969 dan dilatih khusus mengikut corak ketenteraan bagi tujuan membanteras kegiatan komunis. Korang tengok je lah diorang punya latihan. Betul-betul hebat kan? Malah terdapat 3 fasa latihan yang sangat-sangat sukar perlu korang lalui sebelum diterima masuk ke dalam unit ini. Pasukan elit ini telah menjayakan banyak misi dan operasi dari seluruh dunia sejak penubuhannya. Ini baru misi yang dilaporkan, belum lagi misi yang dibuat secara sulit dan rahsia. Punyalah rahsia dan tersembunyinya agensi ini, sehinggakan ramai yang tidak tahu tentang kewujudan mereka. Sehinggalah pada tahun 2015, buat pertama kali Vat 69 mula membuka pintu kepada orang ramai untuk mengenali dan berdekati mereka sempena hari ulang tahunnya yang ke-46. Hebat betul wira-wira negara yang tidak didendangkan ikan sempena Hari Malaysia ni. Marilah kita sama-sama mengenang jasa wira-wira ini atas usaha mereka yang tidak pernah berehat dari mempertahankan, melindungi serta mengekalkan keamanan dan keharmonian negara kita ini. Jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum semua. Bye. Waalaikumsalam. Alright guys, udah selesai videonya dan itulah tadi 10 agensi gelap rahasia Malaysia yang selama ini disembunyikan. Dan betul sekali ya, mungkin orang-orang Malaysia juga nggak tahu ini guys ya, apalagi saya orang Indonesia gitu kan. Dan hebat-hebat ya, keren ya guys ya. Saya sangat bangga menjadi anak muda Malaysia. Saya berharap Malaysia negara kita akan kekal aman, sentiasa sejahtera seperti dulu juga. Rakyat Malaysia senantiasa bersatu padu, perpaduan, dan Allah akan senantiasa melindungi Malaysia dari ancaman musuh, pengkhianatan negara, dan peperangan antar kaum. Ini daripada salah satu komentar di sini ya guys ya. Selamat Hari Malaysia semua. Semoga negara ini ya dapat menjadi negara yang maju, jaya, dan aman, damai tanpa masalah perkauman, karena bersama kita teguh, bercerai kita roboh. Oke guys ya, keren banget ya guys ya. Banyak sekali di sini komen-komentarnya, semuanya mengucapkan selamat Hari Malaysia untuk FaktawChannel dan seluruh rakyat Malaysia. Saya juga mengucapkan selamat Hari Malaysia untuk masyarakat Malaysia. Terima kasih buat teman-teman semua yang sudah nonton video ini. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya. Dan sangat-sangat menarik. So, gimana menurut teman-teman? Silahkan komen di bawah. Saya pamit undur diri. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.